fi khalqis samawati wal ard. Dia akan rasa kehebatan Allah. Apa kesan dia? Yang nak bagi tahu kat sini ialah Rabbana, dia kata ke Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Wahai Tuhan kami, tidaklah engkau ciptakan ini semua sia-sia. Dia menghasilkan apa? Dia kata sini, subhanaka, maha suci engkau, fakina azabannar. Dia pergi kepada mana? Apa kesudahan bila dia tengok kejadian alam? Ini kejadian alam membawa mereka pergi ke mana? Neraka, akhirat. Kalau hari ni tentang kejadian alam ni kita panggil apa? Kaji-kaji alam semua ni. Ilmu apa sekarang? Sains lah kan? Jadi kalau zaman sains sekarang ni, belajar sains, tapi tak pergi ke sini. Kita pergi ke tempat lain, melencong. So ada masalah kepada apa? Pendidikan kita. Tak menghasilkan seorang yang takut kepada Allah. Bahkan semakin bangga sahaja diri dia di dunia Allah ni. Bukannya Allahu Akbar. Jadi inilah yang Allah nak ajar dalam surah Al-Mulk. Ya? Betul, tajuk. Kita belajar banyak ilmu tapi tak rasa takjub kepada Allah. Tak menghasilkan rasa takut, khauf. Pelik tak orang yang Allah sebut ni? Tengok langit, datang khauf. Sebab mereka beriman. Dengan kalau Allah yang langit ni pun Allah ciptakan, apa yang Allah cerita di akhirat nanti pun pasti akan berlaku juga. Dan pasti lebih hebat lagi. Sebab benda tu semua Allah rahsiakan. Allah hanya cerita je kepada kita sekarang. Tapi untuk orang ingkar macam mana? Mereka tak mau beriman. Inilah surah Al-Mulk nak ajar kita. Kita duduk kat mana? Kalau pun ini cerita tentang orang musyrik Mekah, pengajaran dia untuk kita. Adakah kita semakin takut kepada Allah? Apa bukti kita takut kepada Allah? Tengok surah Al-Bayyinah. Ayat 7 hingga 8. Surah 98. Bukti kita khauf, takut kepada Allah. Surah 98 ayat 7 hingga 8. Muka surat 598. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا radhiyallahu anhum wa radu an. Dzalika liman khasyiya rabbah. Baik, tengok ayat yang ke-7 tu maksud dia apa? Sesungguhnya orang-orang yang beriman. Bila kita kata beriman ni maksudnya dia percaya dengan penuh yakin kepada Al-Quran ini. Ikut Al-Quran. Dan wa amilus solihat, dia bekerja dengan amal yang soleh. Jadi dalam Al-Quran ni banyak tak Allah perintahkan untuk kita lakukan? Ke Allah suruh kita belajar je Quran, tak payah buat kerja? Allah suruh buat kerja kan? Sebab tu Allah cerita dalam Quran tentang infak,
tentang memberi makan kepada ahli keluarga, kepada anak yatim, kepada kaum kerabat. Betul tak? Semua tu ada diceritakan tak? Semua tu dalam Al-Quran. Jadi orang yang beriman kepada Quran, dia akan laksanakan. Takut nanti kita jadi macam Allah sebut, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapakah orang yang mendustakan hari akhirat itu? Mereka tak pedulikan manusia. Mereka hanya kononnya nak beribadah. Jadi fazalikal ladzi yad'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka itu mengherdik anak yatim dan mereka tidak mendorong orang lain memberi makan kepada orang miskin. Tapi mereka solat tak orang ni? Solat. Fawailul lil musallin, kata Allah. Celakalah orang yang solat yang macam ni. Dia solat tapi dia tak berbakti kepada manusia lain. So dia tak buat apa yang Allah perintahkan sebenarnya. Jadi bila kita beriman kepada Al-Quran dan melakukan apa yang Allah perintahkan, mereka itulah sebaik-baik makhluk. Kemudian Allah kata apa? Allah janji kepada mereka balasan syurga, adnin yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan mereka kekal di dalamnya. Allah redha terhadap mereka atas usaha yang mereka telah buat dulu di dunia, dan di akhirat Allah redha mereka biar mereka rasa puas kepada Allah dengan apa yang Allah berikan. Allah tutup dengan apa? Zalika liman khasyiya rabbah. Demikianlah balasan yang Allah berikan kepada siapa? Khasyiya rabbah. Apa diterjemah kat situ? Orang yang takutkan Tuhannya. Siapa orang yang takutkan Tuhannya? Innal ladzina amanu wa amilus solihat. Jadi kalau kita tengok kebesaran Allah, kita rasa takut, apa tindakan kita? Ambillah Al-Quran ini. Berimanlah dengannya dan bekerjalah dengan amal soleh. Itu yang Allah nak. Sebab tu sifat orang yang takutkan Allah ni ialah orang yang ada ilmu. Nak takut Allah ni tak boleh tiba-tiba datang takut rasa kepada Allah. Hanya sekadar baca mastika, tengok dalam mastika kubur penuh dengan ulat. Itu sahaja. Tak kisah tu direka-reka ataupun betul-betul pun tak pasti sanad dia macam mana kan. Tapi macam mana nak datang rasa takut kepada Allah? Al-Quran lah jawapan dia. Cuba tengok surah 35 ayat 28. Surah 35 ayat 28. Surah 35 ayat 28, muka surat 437. Baik, kita tengok di tengah-tengah ayat tu. Tengok di tengah-tengah ayat. Surah 35 ayat 28. Cari innama. Jumpa tak? Jumpa? Innama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya tidak lain daripada kalangan hamba-Nya yang takutkan Allah ialah siapa? Al-ulama. Apa maksud al-ulama bahasa Melayu? Orang-orang yang berilmu. Orang-orang yang berilmu. Dari perkataan ilma, ilmun. Jadi ulama ini ialah orang-orang yang berilmu. Ilmu tentang apa yang menyebabkan manusia takut kepada Allah? Al-Quran. Sebab itu orang Quraisy, dia kenal tak siapa yang ciptakan langit? Dia kenal tak? Dia tak kenal. Dia tahu Allah. Dia boleh sebut Allah, tapi dia tak kenal secara terperinci.
Sebab dia tak tengok Quran. Allah tak cerita tentang Allah dalam Quran, tapi dia tak mau Quran tadi. Sebab tu dia tak rasa takut. Macam mana bukti dia? Ada seorang pekerja baru masuk kerja. Dia masuk kerja dengan harapan apa dia? Dia nak dapat gaji. Betul tak? Okey, dia masuk satu tempat kerja, dia masuk kerja tu sebab dia tahu hujung bulan nanti bos dia nak bagi gaji. Ni pekerja baru. Pekerja baru ni dia kenal tak bos dia macam mana? Mula-mula masuk kerja, dia kenal tak bos dia macam mana perangai dia? Sifat dia lah, kita kata sifat. Tak kenal. Tapi dia tahu tak bos dia akan bagi gaji pada, seorang bos akan bagi gaji pada hujung bulan. Dia tahu kan? Begitulah orang kafir tadi. Dia tahu siapa yang ciptakan langit, siapa yang bagi rezeki itu Allah. Tapi yang dia tak tahu apa dia? Sifat Allah. Macam pekerja tadilah. Dia tak tahu rupanya bos dia ni, kalau buat kerja lebih masa, overtime dia bagi bukan 3 kali ganda, tapi mungkin 10 kali ganda. Siap bagi allowance makan lagi. Pemurah dia tahap yang tinggi. Rupanya bos dia ni, kalau lambat buat kerja, kena tengking nanti. Kertas kena baling. Contohlah. Kalau dia tahu benda tu, dia akan buat tak perangai yang tak senonoh? Tapi yang dia hanya tahu ialah hujung bulan bos bagi gaji. Jadi dia tak kenal sifat-sifat bos dia. Macam mana nak rasa takut? Jadi nak kenal sifat-sifat bos, kenalah tanya orang. Betul tak? Sekarang ni bukan nak kenal sifat bos, nak kenal sifat Allah. Dekat mana Allah cerita sifat Allah? Tengok di bahagian akhir tu Allah kata apa? Innallaha azizun ghafur. Allah cerita tentang sifat dia. Semua orang tahu yang ciptakan langit itu Allah. Itu bahagian rububiyah. Tapi tentang sifat-sifat Allah, bukan semua orang tahu. Sebab Allah cerita sifat-sifat dia dalam Al-Quran. Ingat tak kisah ketika Rasulullah buat perjanjian Hudaibiyah? Baca balik sirah kan? Perjanjian Hudaibiyah. Rasulullah suruh Ali tulis apa? Bismillahirrahmanirrahim. Suhail kata apa? Kami tak kenal Ar-Rahman ni siapa. Jadi tulis apa? Bismikallah, dia kata. Dia tahu Allah, tapi dia tak tahu Ar-Rahman, Al-Aziz, Al-Ghafur. Al-Aziz maksudnya apa? Surah Al-Mulk mula-mula ada Al-Aziz. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kemudian Allah mulakan huwal Aziz. Aziz tu apa dia? Aziz itu ialah yang maha menyeksa siapa yang ingkar kepada dia. Jadi kalau kita dengar Allah tu Al-Aziz, lebih lagi tak rasa takut kita kepada Allah? Berbanding dengan orang yang hanya tahu langit itu Allah ciptakan, tapi dia tak kenal lagi sifat-sifat Allah yang lain. Jadi sebab tu Allah kata yang takutkan Allah ialah ulama. Apa maksud ulama? Orang yang berilmu. Mana nak dapat ilmu tentang Allah? Al-Quran. Sebab tu surah Al-Mulk nak cerita tentang orang memang kenal siapa yang cipta dia, tapi tak kenal secara terperinci siapakah Allah. Mereka berpaling daripada Al-Quran yang Allah turunkan kepada mereka ini. Akhirnya mereka tak rasa takut kepada hari kiamat. Jadi kalau kita belajar tentang hari ini kan, kita kata hari ini banyak pendidikan kita berkaitan dengan sains. Itu tentang apa? Rububiyah. Penciptaan langit, bintang. Yang kena tambah apa dia? Tentang apa? Siapakah Allah itu? Tapi bila kita tak ajar ini kepada anak-anak kita, adakah rasa takut kepada mereka nanti? Tak ada. So apa yang kita abaikan sebenarnya? Al-Quran. Baik, itulah antara perkara yang kita kena ambil perhatian dalam surah Al-Mulk ini sebenarnya. Allah cerita tentang kebesaran Allah. Kemudian kita jadi orang yang beriman kepada Quran yang diturunkan juga. Maka kita akan jadi orang yang takut kepada Allah. Baik, kita akhirkan dengan surah Al-Mulk balik tadi, surah 67 ayat 27. Di hujung tu Allah kata apa kepada mereka? Wakila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Wakila, tengok balik surah Al-Mulk hari inilah yang kita sedang belajar ni, ayat 27. Muka surat 564 kan, ujung dah. Jadi bila azab Allah tu didekatkan sedekat-dekatnya kepada mereka,
Ini Allah kata apa kepada mereka? Wajah mereka menjadi hitam, pucat, ketakutan, menyesal. Allah kata kepada mereka apa dia? Dikatakan, hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Inilah dia yang kamu minta-minta dulu. Yang kamu minta disegerakan dulu, yang kamu tak percaya. Seolah-olah macam budak kecil lah. Bila mak dia kata jangan buat, kan kena jangan baru kamu tahu, kan kamu menyesal. Dia buat juga. Dah jadi baru menyesal. Kalau dia berfikir awal-awal dia takut tentang azab Allah, mereka takkan tunggu-tunggu benda ni. Yang mereka harap ialah, ya Allah, fakina azaban nar. Bila cerita tentang hari kiamat, kita kena cakap apa? Fakina azaban nar. Ya Allah, selamatkanlah kami daripada azab neraka. Itulah ulul albab tadi. Tapi untuk orang kafir, dia tak rasa apa-apa. Untuk orang yang ingkar kepada Allah ini, dia tak rasa apa-apa bila Allah cerita tentang azab-azab Allah ataupun janji-janji Allah di akhirat nanti. Jadi semoga apa yang kita bincangkan hari ini ada pengajaran dia untuk kita sama-sama. Kita dah semakin hujung kepada surah Al-Mulk. Kita nampak dah sebenarnya surah Al-Mulk ni cerita tentang apa. Allah nak cerita tentang kebesaran Allah di peringkat awal. Betul kan? Jadi bila Allah kata tentang ciptaan Allah, itu rububiyah dia. Kemudian di tengah-tengah surah Al-Mulk Allah cerita tentang malaikat tanya ketika di akhirat nanti, tak kedatang kepada kamu orang yang memberi peringatan? Jadi bila kita tak nampak kebesaran Allah, maka ambillah peringatan ini, iaitu Al-Quran ini. Dia akan menghasilkan rasa takut kita kepada Allah, tunduk kita kepada Allah, dan akan menyebabkan kita ni hendak selamatkan diri kita daripada azab Allah. Tapi kalau hidup kita masih lagi leka, tak takut, tak buat persediaan untuk hari akhirat, itu samalah seperti Allah cerita tentang orang musyrik ini. Dah nampak tetapi masih lagi tidak rasa takut. Wallahu a'lam. Semoga ada manfaatnya untuk kita bersama. InsyaAllah kita akan habiskan lagi sikit tentang surah Al-Mulk ni sebelum bulan puasa ni habislah insyaAllah. Ini berapa bulan? Sembilan. Belum puasa kita punya kuliah subuh macam biasalah kak Lagi 4 kali jugalah. Kita tinggal berapa ayat lagi? Dari 27 lagi 3 ayat je. InsyaAllah. Okey, itu saja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ja'al hadza jam'ana marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.